Okay, God is good all the time. God is good indeed. Tuhan kita adalah Tuhan yang baik. Amin. Ya, puji Tuhan. Lambai tangan kepada kita yang setuju. Haleluya. Haleluya. Nah, Tuhan kita adalah Tuhan yang baik kerana Tuhan kita adalah Tuhan yang penuh dengan kasih kepada kita. Amin. Ya. Kasih kurnia-Nya yang luar biasa yang Dia berikan kepada kita. Dan setiap kali kita bertemu, puji syukur kerana kita dapat bertemu setiap hari Minggu. Dan apabila saya melihat introduction tentang revival, wow, something exciting is happening in Malaysia. Amen. Hallelujah. Siapa yang excited? Yeah, all excited. Something is happening in Malaysia. Something is happening in Malaysia. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Ya, satu revival, satu gelombang revival yang akan berlaku di Malaysia. I think the Lord is doing something significant untuk negara Malaysia. Haleluya, puji Tuhan. Nah, tahukah saudara tentang Yeshua? Siapa tahu perkataan Yeshua? Semua tahu kan? Ya. Nah, perkataan Yeshua adalah Jesus yang selalu kita akan namakan ataupun Yesus. Dan Yeshua bermaksud Tuhan yang menyelamat. Nah, beritahu teman kiri, teman kanan, Yeshua is the Lord saves. Beritahu teman kiri, teman kanan. Ya. Nah, Yeshua adalah perkataan yang mengatakan bahawa Tuhan yang menyelamat. Jesus ataupun Yesus adalah nama Tuhan yang menyelamat. Dan hari ini saya mahu sama-sama kita renungkan bersama, hari ini sama-sama kita belajar bersama-sama tentang satu yang sangat mungkin common untuk kita, tetapi satu yang sangat penting untuk kita memahami tentang kasih kurnia Tuhan. Ia adalah satu anugerah kasih yang akan mengubah hidup kita. Nah, ada yang penting untuk kita mengetahui bahawa kita diselamatkan. Yeshua bermaksud Tuhan yang menyelamat. Selamat daripada apa? Ataupun selamat untuk apa? So, jadi kita sebagai orang yang percaya bahawa Yesus adalah datang sebagai seorang penyelamat yang menyelamatkan kita daripada dosa dan juga menyelamatkan kita untuk rancangan Tuhan di dalam hidup ini. Ada dua perkara ya. Selamatkan kita daripada dosa dan selamatkan kita juga untuk. We are saved from and we are saved for. Ya. Dan hari ini sama-sama kita akan renungan bersama bahagian firman Tuhan ini dan bahagian topik ini tentang kasih karunia. Nah, saya baru balik daripada membantu anak saya yang paling sulung, Adrina, mungkin kamu kenal. Dia masuk ke universiti. Dan dia melanjutkan pelajaran untuk menjadi seorang doktor. Ya, puji Tuhan untuk dia. Ya, puji Tuhan. Ya, haleluya. Nah, dan apabila dia ditanya semasa interview, admission interviews untuk universiti, mereka bertanya tentang mengapa kamu mau menjadi seorang doktor. Nah, jawabnya ialah apabila saya mengikut ibu bapa saya, that's both of us, Billing and myself, apabila masuk ke perkampungan orang asli, dia dapat melihat situasi yang sangat tenat. Situasi di mana bantuan kesihatan sangat-sangat diperlukan di antara orang asli. Dan ada satu ketika dia melihat seorang remaja yang berhadapan, yang baru saja bertemu dengan kemalangan. Dan budak tersebut, remaja tersebut, masuk hospital, besi di kaki, besi di tangan, muka dibalut dengan kerana cedera, corong oksigen dimasukkan ke dalam mulutnya. Dia di dalam koma selama beberapa minggu dan tubuh badannya sangat kurus. Nah, dia berkata dalam hatinya, dan ini jawabnya kepada interview tersebut. Dia kata, saya melihat situasi tersebut dan saya seolah-olah sebagai seorang yang tidak berdaya untuk membantu lelaki ataupun remaja tersebut. I'm helpless, dia katakan. Dan satu hari nanti dia katakan saya akan menjadi seorang doktor. Dan apabila saya menjadi seorang doktor, mungkin saya boleh membantu orang seperti dia. Nah, saudara,
apabila kita melihat ini, hati seorang manusia akan tergerak untuk membantu sesiapa sahaja yang di dalam kesusahan. Ya. Nah, apabila kita sebagai seorang manusia yang biasa, hati kita lembut apabila kita melihat orang di dalam kesusahan, orang di dalam keperluan pertolongan dan sebagainya. Nah, kita lihat kepada Tuhan. Kalau kita sebagai seorang manusia mempunyai hati yang lembut, mempunyai hati yang akan tergerak apabila kita melihat orang yang di dalam kesusahan, apatah lagi Tuhan kita. Amin. Nah, kita orang yang kotor. Kita adalah orang yang tercemar. Kita adalah penuh dengan dosa. Dan kebenaran kita pun seperti yang ternyata di dalam Alkitab adalah seperti kain kotor. Nah, kita lemas di dalam dosa. Nah, tidakkah Tuhan sebagai Tuhan yang Maha Pengasih mahu datang untuk membantu umat manusia yang di dalam kesusahan, umat manusia yang terjerumus di dalam dosa, umat manusia yang tidak berdaya, umat manusia yang tidak layak, umat manusia yang lemas di dalam dosa. Tuhan kita, Yeshua, adalah Tuhan yang datang untuk menyelamatkan kita. Amin. Nah, inilah yang mau kita sama-sama pelajari untuk hari ini. Dan bahagian firman Tuhan yang saya petik ialah di dalam Roma 5, 6 sampai 8. Boleh kita sama-sama bangun? Boleh saya minta kita semua bangun. Sama-sama kita baca bahagian firman Tuhan ini. 1, 2, 3 ayat 6. Yalah, tepat pada masanya ketika kita masih tidak berdaya, Kristus telah mati untuk orang yang fasik. Jarang sekali seorang mahu mati untuk orang yang benar. Meski untuk orang yang baik mungkin ada orang yang sanggup mati. Tetapi Allah tetap menunjukkan kasih-Nya sendiri terhadap kita dengan demikian. Ketika kita masih berdosa, Kristus telah mati untuk kita. Amin. Sila duduk. Haleluya. Nah, ini adalah bahagian firman Tuhan. Kita dapat melihat tepat pada masanya ketika kita masih tidak berdaya, Kristus telah mati untuk orang yang fasik. Fasik itu adalah orang yang jahat, kan? Orang yang penuh dengan dosa. Dan juga di dalam ayat 8 kita dapat lihat, tetapi Allah yang menunjukkan kasih-Nya sendiri terhadap kita dengan demikian, ketika kita masih berdosa, ketika kita masih terjerumus di dalam dosa, ketika kita masih lagi di dalam kegelapan, Kristus telah mati untuk kita. Nah, sebelum kita memulakan, mari kita berdoa. Haleluya. Tuhan, kami datang ke hadapan-Mu pada pagi ini. Ajar kami dengan firman Tuhan-Mu. Ajar kami tentang kebenaran kasih kurnia Tuhan yang akan mengubah hidup kita, yang akan mentransformasikan hidup kita. Hari ini kami serahkan hidup kami serahkan pagi ini ke tangan-Mu, supaya firman Tuhan akan disampaikan dengan tepat, sampai disampaikan dengan baik, dan menetap dan tumbuh dengan baik di dalam hati kami. Jadikan kami seperti yang Engkau ingini. Di dalam nama Yesus Kristus kami berdoa. Amin. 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 Haleluya. Nah, bahagian firman Tuhan ini yang mau saya katakan sebentar tadi ialah kasih karunia. Di dalam bahasa Inggris, ia dinyatakan sebagai grace, charis. Nah, saudara, jikalau kita, kalau saya diberikan peluang lah, kan? Kalau saya diberikan peluang untuk berkhotbah, untuk khotbah kali yang terakhir lah, kan, contohnya, kan, ya, bahagian inilah yang mungkin yang akan saya gunakan sebagai tajuk khotbah saya, sebab bahagian khotbah ini adalah sangat penting untuk bukan sahaja untuk kita yang percaya, tetapi terutama sekali kepada mereka yang belum percaya. Message tentang the grace of God. Beritahu teman kiri, teman kanan, the grace of God. Message yang harus kita berikan kepada semua orang. Message yang message tentang kasih Tuhan, tentang keadilan Tuhan, dan juga tentang tempat kita sebagai seorang manusia di dalam dunia yang sementara ini. Nah, persoalannya, apakah maksud grace? So grace
yang dipopularkan sebagai GRACE ialah God's riches at Christ's expense, ataupun kekayaan Tuhan kepada kita dengan pengorbanan Yesus. Nah, grace ataupun kasih karunia ataupun kasih kurnia di dalam bahasa Malaysia, kasih ada dalam dua perkataan. Kasih ialah love. Love adalah kasih ataupun cinta Tuhan kepada kita. Dan kurnia pula adalah anugerah yang diberikan kepada kita yang tidak layak. Anugerah yang diberikan secara percuma, walaupun hadiah tersebut ataupun anugerah tersebut adalah mahal, tetapi diberikan secara percuma, murni daripada Tuhan, diberikan kepada kita yang percaya kepada Yesus Kristus. Nah, hari ini sama-sama kita akan belajar 3 poin. Apakah hasil kasih karunia di dalam hidup kita, ataupun hasil kurnia, kasih kurnia Tuhan di dalam hidup kita, kasih kurnia Tuhan yang akan mengubah hidup kita, kasih kurnia Tuhan yang akan memberikan kita kemenangan, kasih kurnia Tuhan yang akan memberikan kita kebebasan, kemakmuran dan kekudusan di dalam Yesus Kristus. Ya. Okey, poin yang pertama. Poin yang pertama ialah tentang kasih karunia yang menyelamatkan, mendidik dan menguduskan. Nah, saya akan berikan bahagian ini dengan lebih mendalam. Tetapi apabila kita membaca bahagian firman Tuhan Roma 5:6, kita dapat telah baca sebentar tadi tentang ayat 6, lihatlah tepat pada masanya ketika kita masih tidak berdaya, Kristus telah mati untuk orang fasik. Kita adalah orang fasik, kita adalah orang yang berdosa. Kristus telah mati untuk kita walaupun kita tidak berdaya. Kasih kurnia diberikan dengan percuma, bukanlah murah. Tetapi penebusan darah Yesus Kristus adalah mahal untuk kita semua. Sebab itu saya mengatakan kasih kurnia ini yang menyelamatkan dan mendidik dan menguduskan. Tetapi bukan tentang Injil murahan ataupun cheap grace. Nah, apabila kita melihat tentang sifat manusia, kita semua tahu bahawa sifat manusia adalah manusia yang berdosa. Semua manusia di muka bumi ini, termasuk saya, termasuk leader-leader di sini, termasuk pastor dan semua orang di dalam dunia ini adalah orang yang berdosa. Tidak ada orang yang terkecuali daripada berdosa. Nah, siapa yang tidak berdosa? Jangan angkat tangan. Nah, oleh kerana dosa manusia terpisah daripada Tuhan. Alkitab mengatakan bahawa akibat dosa kita akan mati. Akibat dosa ialah kematian dan dosa harus dihukum. Dan hakikat Allah pula yang di sebelah sana ialah Allah adalah seorang pencipta, Tuhan yang maha pengasih, Tuhan yang maha adil. Nah saudara, problem statementnya ataupun kenyataan masalahnya ialah ini. Dosa harus dihukum. Akibat dosa ialah kematian. Tetapi hakikat Allah pula adalah Allah seorang pencipta, seorang yang mengasihi umat manusia, seorang Allah yang adil. So, persoalannya apakah penyelesaiannya? Penyelesaiannya ialah dosa harus dibayar. Dosa harus dibayar dan Allah sendiri mengutuskan anaknya Yesus Kristus yang tunggal untuk menebus dosa kita. Kita diselamatkan oleh kerana pengorbanan Yesus di atas salib. Ini bermakna kasih Tuhan kepada kita ialah dia mengorbankan anaknya. Dan dia juga adil kerana dosa harus dibayar. So jadi kasih dan adil dapat dipenuhi secara 100%. Nah, kita orang yang tidak berdaya kan? Di dalam Alkitab mengatakan kita orang yang tidak berdaya. Orang yang berdaya tidak memerlukan bantuan. Tetapi orang yang tidak berdaya memerlukan bantuan. Contohnya, kalau saya di dalam keadaan lemas di dalam air, ya, apakah jenis penyelamat yang kita perlukan?
Apakah seorang penyelamat yang akan melontarkan buku dan hukum-hukum bagaimana untuk berenang? Ataupun kita memerlukan seorang penyelamat yang rela untuk terjun ke dalam air untuk menyelamatkan kita daripada lemas? Yes. Kasih kurnia is a person. Kasih kurnia ialah Jesus sendiri yang menyelamatkan kita. Nanti kita akan masuk ke dalam pelajaran tersebut. So, jadi kadang-kadang apabila kita bertanya kepada teman-teman kita yang di luar, kita bertanya bagaimana kita boleh masuk syurga. Apakah kamu tahu bahawa kamu akan masuk syurga? Persoalannya, apakah kamu yakin bahawa kamu akan masuk syurga? Kebanyakan daripada mengatakan, ya, we wait and see. Ataupun terpulang, depends. Sama ada kita berbuat lebih baik, banyak lebih baik, ataupun kita berbuat lebih kurang jahat. Ataupun kadang-kadang kawan kita ada mengatakan, insyaAllah kita akan masuk syurga. Sebab tidak ada kepastian. Tetapi kita sebagai orang yang percaya, kita sebagai orang Kristian yang percaya, walaupun kita tidak berdaya, Kristus telah mati untuk kita. Yesus telah mengambil tempat kita. Yesus telah menunjukkan kasih-Nya ketika kita masih lagi berdosa. Kristus mati untuk kita. Itu adalah keyakinan kita sebagai seorang yang percaya. Amin. Nah, saya teringat tentang bagaimana saya menerima Tuhan sebagai juru selamat dalam hidup saya. Saya pada ketika itu masih lagi jauh daripada Tuhan dan mempunyai seorang kawan wanita. Ya, sekarang istri saya. Ya, saya katakan apabila kita menjadi lebih tua, kita menjadi lebih romantik, kita akan pegang tangan. Pegang tangan kerana kita memerlukan stability dan sokongan untuk sesama lain. Cuk. Okay. Nah, saya pada ketika itu memang jahat dan banyak membuat perkara-perkara yang memalukan dan menyakiti hati Tuhan. Dan apabila dia sentiasa menjemput saya pergi ke cell group, saya akan sentiasa degil dan tidak mahu pergi. Dan ada kalanya saya setuju untuk pergi, tapi sampai ke tempat rumah cell group, saya tukar fikiran saya. Itu seolah-olah dia mahu memujuk saya, menarik saya masuk ke dalam cell group dan saya tidak mahu pergi. Saya chicken out from there. Ada masanya apabila kita tidak berapa mengenal sesiapa dalam cell group, I chicken out. Dia itu seolah-olah satu lembu kan, dia tarik lembu cuba masuk dalam rumah tapi lembu itu tidak masuk dalam rumah. That's me. Dan pada satu ketika, I remember one point dia masuk dalam rumah, dia berkongsi. Saya lihat daripada luar kan, sebab saya tidak mau masuk dalam rumah kan. Pada ketika itu saya lihat daripada luar, saya nampak dia menangis di dalam cell group tersebut. Dan semua orang memeluk dia, dia say, don't worry, dan sebagainya. Dan ada satu ketika dia mengatakan dia mau pergi ke church camp. Dan semasa di church camp, saya beritahu dia, hari Minggu ini saya telah aturkan untuk kita pergi ke satu tempat lah, jalan-jalan, makan-makan kan, ya. Tapi dia mau pergi tempat church camp dan saya pergi ketika itu sangat marah dan saya beritahu kepada dia sama ada kamu pilih church camp atau pilih saya. Tetapi dia mempunyai keputusan yang sangat baik, dia pilih church camp dan bukan saya. Dan ada satu ketika apabila dia pergi ke Bekalalan, kamu tahu tentang ceritanya, dia balik daripada Bekalalan berdoa untuk saya. Dan pada hari itu, satu yang berubah. Dia menjemput saya pergi ke DUMC pada ketika itu. Dan saya pergi ke DUMC, dia menjemput dengan tiba-tiba entah apa yang telah berlaku. Saya hanya mengatakan, yes, I will go with you. Now, power of prayer. Amen. Power of praying woman. Amen. Power of praying girlfriend. Amen. Amen. Saya masuk, apabila saya melangkah masuk ke dalam ruang ibadah, dengan serta-merta dalam fikiran saya, you have made a mistake, dia kata dalam fikiran saya.
So, mengapa saya sangat bodoh untuk mengikut ini? So, jadi saya duduk jauh di belakang, hujung sana, sebelah kanan. Kalau dari sini, sebelah kanan di hujung sana. Dan di sebelah sana tepi tandas lah. Ya. Kalau saya rasa macam tidak mau dengar, saya akan pergi ke tandas dan akan keluar. So, saya duduk di sana dan pada ketika itu ada satu pada masa itu DMC lebih kurang saiz beginilah, besar sedikit, lebih kurang saiz begini, dan diberikan peluang kebebasan untuk sesiapa yang mahu memberikan kata-kata yang datang daripada Tuhan ataupun profesi, ya, nubuatan yang boleh dilepaskan. So jadi ada sesiapa yang mahu melepaskan nubuatan akan pergi kepada pastor. Pastor kata okey, boleh, dia akan keluar dan memberikan nubuatan. Ada yang bercakap di dalam bahasa roh dan ada yang menginterpretasikan bahasa roh tersebut. Itu masa di UMC lah pada ketika itulah. Dan pada ketika itu juga apa yang berlaku ialah seorang brother mempunyai pesanan dan semua worship. Imagine during the worship, the whole worship stop. Brother itu datang ke hadapan di atas pentas dan memberikan apakah yang Tuhan cakapkan kepada jemaah-jemaah Tuhan pada ketika itu, and salah satu daripada itu ialah kepada saya lah secara peribadi, dan entah mengapa semua orang pergi ke hadapan, saya pun pergi ke hadapan untuk menyerahkan diri saya. Girlfriend saya melihat ke kiri, dia kata, mana dia, sudah masuk tandas ke apa? Tapi saya sudah di depan, dan apabila saya di depan, saya menangis dan menangis dan menangis. Tuhan telah menjamah hidup saya, dan itu 28 tahun yang lalu. Wow, sudah lama. Sampai hari ini saya tidak menyesal sedikit pun keputusan untuk menyerahkan diri saya kepada Tuhan. Haleluya, puji Tuhan. Haleluya. Dan saya tidak pernah menangis sebab saya selalu diajar lelaki tidak seharusnya menangis. Betul tak? Salah, wow, I like you. Ya, kita selalu senang hati melihat lelaki yang menangis di hadapan Tuhan, amin. Ya, kita menangis bukan kehilangan kemacoan kita, macho, ataupun kita menangis kerana kemanusiaan kita. The Lord, mencipta kita dengan mempunyai emosi dan sebagainya. So in DUMC, we like crying men. Jadi ladies, carilah lelaki yang suka menangis. Nah, ini adalah kasih kurnia Tuhan kepada saya. Walaupun saya tidak layak, walaupun saya sangat jauh daripada Tuhan, tetapi Yesus, walaupun masa saya tidak berdaya, walaupun saya terjerumus di dalam dosa, Yesus telah mati. Dan apa yang perlu saya lakukan hanya untuk menerima kasih kurnia-Nya dalam hidup saya. Alkitab ada mengatakan di dalam Yesaya 64:6, mengatakan bahawa segala kesolehan kita adalah seperti kain kotor. All our righteousness are filthy rags before the Lord. Apatah lagi dengan dosa-dosa kita yang ada. Amin. So jadi tidak cukup juga apabila saya bercakap tentang keselamatan sahaja, tetapi kasih karunia juga adalah berkenaan dengan apa yang berlaku selepas kita diselamatkan. Nah, kasih karunia yang mengakibatkan kita hidup dengan lebih suci. Kita orang yang fasik, kita orang yang lemas. Setelah kita diselamatkan daripada lemas kita mula belajar untuk berenang. Sebab itu di dalam Titus 2:11-15, agak panjang sedikit, tetapi penting untuk kita menghayati bahagian firman Tuhan ini untuk kita betul-betul belajar tentang kasih kurnia Tuhan dengan sempurnanya. Ayat 11 mengatakan kerana kasih kurnia Allah yang menyelamatkan semua manusia sudah nyata. Ayat 12,
Ia mendidik kita supaya kita meninggalkan kefasikan dan keinginan-keinginan duniawi, dan supaya kita hidup bijaksana, adil dan beribadah di dalam dunia yang sekarang ini, dengan menantikan penggenapan pengharapan kita dengan penuh bahagia dan penyataan kemuliaan Allah yang maha besar dan juru selamat kita, Yesus Kristus. Dan saya stop di sana. Nah, ada 3 fasa di sini. Yang pertama ialah tentang selamat. Dalam ayat 11, kerana kasih karunia Allah yang menyelamatkan kita. Kita diselamatkan oleh kasih karunia Tuhan. Kita diselamatkan oleh pengorbanan Yesus di atas salib. Tetapi kasih karunia yang menyelamatkan itu juga ia di dalam ayat 12. Ia itu apa? Ia itu kasih karunia. Kasih karunia mendidik kita supaya kita dapat meninggalkan. Kasih karunia akan mengajar kita. Kasih karunia akan melatih kita. Kasih karunia akan mendisiplinkan kita supaya kita meninggalkan kefasikan dan dengan itu menantikan penggenapan pengharapan kita yang penuh bahagia. Nah, secara teologinya itu dipanggil justification yang pertama. Kita diselamatkan, justification. Dan kedua ialah sanctification, apabila kita disucikan, pengudusan, dan glorification, apabila satu hari nanti kita bertemu dengan Tuhan, kita menjadi sempurna di dalam Tuhan. Nah, dalam bahasa Inggeris, grace dikatakan grace teaches us. Ataupun di dalam Amplified Bible dia mengatakan grace trains us. Adalah dalam bahasa Malaysia, dalam bahasa TB tadi, dia mendidik kita. Kasih karunia mendidik kita. Mendidik maksudnya juga mendisiplin. Nah, di dalam fasa inilah, di dalam sanctification ataupun di dalam bahagian pengudusan inilah, kita diubah kelakuan kita melalui pimpinan Roh Kudus dan melalui bahagian firman Tuhan yang sentiasa membantu kita. Sebab itu setiap kali kita membaca bahagian firman Tuhan, setiap kali kita membaca, mendengar firman Tuhan, kita akan diubah. Perkataan metanoia adalah perkataan yang continuously diubah. Nah, apa yang saya katakan di sini ialah seperti yang saya katakan, bukan cheap grace. Ada kawan saya yang selalu mengatakan, ada seorang kawan saya yang mengatakan bahawa kasih karunia membolehkan kita hidup dengan bebas. Sebab kita adalah orang yang berdosa. Dan kerana kita orang yang berdosa, Tuhan boleh mengampuni dosa kita. So maksudnya kita boleh hidup dengan bebas. So jadi dia mengatakan, selagi saya hidup di dunia ini, saya boleh terus melakukan apa yang saya lakukan. Saya suka melihat video pornografi contohnya. Saya boleh download gambar-gambar lucah daripada internet masuk kepada komputer saya dengan penuh dengan video-video dan gambar-gambarnya. Dan apabila diteguri, dia mengatakan bahawa kasih karunia akan menyelamatkan saya. Dan satu hari nanti saya akan bersama dengan Tuhan di dalam glorification. Nah, pandangan kawan saya mungkin kurang lengkap. Kerana kasih karunia ialah ketiga-tiganya sekali. Kasih karunia adalah justification, dan justification campur sanctification, dan sanctification campur glorification. Maksudnya justification itu adalah apabila kita diselamatkan. Kedua, kasih karunia itu akan mendidik kita. Mendidik kita untuk hidup dengan dalam pengudusan. Mengajar kita, untuk membebaskan kita, akan menguduskan kita. Amin. Dan glorification adalah pengharapan yang kita harapkan satu hari nanti di dalam Titus 2 sebentar tadi. Itu adalah glorification, akan bersama dengan Tuhan. Jadi saudara, poin yang pertama yang saya mau katakan di sini ialah kasih karunia akan menyelamatkan kita. Kasih karunia juga akan mendidik kita untuk hidup dalam suci. Dan kasih karunia juga akan mengakibatkan kita menuju ke arah kemuliaan satu hari nanti, yaitu glorification. Amin. Nah, itu yang pertama. Itu yang pertama. Yang kedua, kasih karunia yang membolehkan kita melakukan pekerjaan baik. Nah, kita melakukan perbuatan baik kerana kasih karunia.
bukan Injil perbuatan. Maksud saya ialah kita melakukan pekerjaan baik ataupun good works, kita melakukan sesuatu bukan untuk menyelamatkan diri kita, tetapi oleh kerana kasih yang pertamanya diberikan kepada kita. Amin, faham ya? Kita bukan melakukan pekerjaan baik untuk menyelamatkan diri kita. Orang yang berdosa dan mati tidak boleh menyelamatkan diri kita sendiri. Ada orang mengatakan bahawa kita harus mempertahankan iman kita. Kita harus mempertahankan keselamatan kita. Kalau kita tidak beribadah, kalau kita tidak berdoa, kalau kita tidak berpuasa, kita akan masuk neraka satu hari nanti. Itu mungkin satu pikiran yang kurang lengkap di sana. Sebab di dalam Filipi 2:12 mengatakan di sini, hai saudara-saudaraku yang kekasih, kamu sentiasa taat, kerana itu tetaplah hai saudara-saudaraku yang kekasih, kamu senantiasa taat, kerana itu tetaplah kerjakan keselamatanmu dengan takut dan gemetar. Bukan sahaja seperti waktu aku masih hadir, tetapi terlebih dahulu sekarang waktu aku tidak hadir. Apa yang mengatakan kita harus mengerjakan keselamatan kita. Nah, ada perbezaan di antara perkataan kerjakan dan pertahankan. Alkitab tidak mengatakan pertahankan. Alkitab tidak mengatakan mempertahankan keselamatan kita. Tetapi Alkitab mengatakan mengerjakan keselamatan kita. Perkataan pertahankan adalah sesuatu yang boleh hilang. Kalau kita kalah, kita akan hilang. Tetapi yang mengerjakan adalah sesuatu yang ada dan harus diteruskan. Faham kan? Maksudnya keselamatan sudah ada di dalam diri kita. Justification telah dilakukan secara sempurna untuk diri kita. Dan apa yang kita perlukan dalam proses sanctification ialah mengerjakan. Dalam bahasa Inggeris dia menggunakan perkataan worked out. Worked out your salvation with fear and trembling. Not defend your salvation with fear and trembling. Bukan mempertahankan. Ya, saya pernah mengatakan bahawa kita semua adalah manusia lelaki memang ada six packs kan, ya. You don't believe ah? You mau tengok? It's just a layer of fat di depan yang menyembunyikan six pack saya. Nah, six packs sudah ada. Kalau tidak, saya tidak boleh berdiri di sini. Nah, six pack sudah ada, tetapi covered by layer of fat. Apa yang perlu kita lakukan? We work it out. Six pack sudah ada, apa yang perlu ialah to work out. Keselamatan sudah ada, jadi kita worked out our salvation. Keselamatan sudah ada, kita worked out keselamatan kita. Amen. Bukan Injil perbuatan. Poin saya di sini ialah titik permulaan ialah kasih kurnia. Dan yang menyusul ialah pekerjaan baik. Titik permulaannya ialah kasih Tuhan kepada kita. Dan oleh kerana kasih Tuhan kepada kita, kita akan melakukan pekerjaan baik untuk Tuhan. Dan satu lagi ayat yang sangat interesting untuk kita sama-sama renungkan ialah di dalam Roma 6:14. Roma 6:14 mengatakan kerana dosa tidak akan menjadi tuanmu disebabkan kamu bukan di bawah hukum tetapi di bawah kasih karunia. Nah, apa dikatakan di sini? Dosa tidak akan menjadi tuan kita. Maksudnya dosa tidak akan menjadi tuan kita kerana kita bukan di bawah hukum, tetapi kita di bawah kasih karunia. Maksudnya lebih kita dikasihi Tuhan, lebih kita tahu bahawa Tuhan mengasihi kita, lebih kita tahu bahawa Tuhan memberikan kasih kurnia Tuhan kepada kita secara percuma.
kita akan hidup menjadi lebih suci di dalam Tuhan. Kita akan hidup berkuasa ke atas dosa. Sebab dikatakan di sini, dosa tidak akan menjadi tuanmu. Maksudnya iblis tidak akan menjadi tuanmu. Maksudnya kita berkuasa ke atas dosa kerana apa? Kerana kasih karunia Tuhan. Nah, dan ini mungkin kita harus belajar, mungkin tidak ada masa untuk kita belajar di sini, tapi saya mau tunjukkan sebentar sahaja tentang pentingnya kita hidup di dalam hukum Taurat versus kasih karunia. Memang di dalam perjanjian lama kita hidup di dalam hukum Taurat kan, ya. Tetapi dengan perjanjian baru kita hidup dengan kasih karunia-Nya. Hukum Taurat disampaikan melalui Musa, tetapi kasih karunia dan kebenaran dinyatakan melalui Yesus Kristus. Hukum Taurat disampaikan, diutus melalui seorang hamba bernama Musa. Hukum Taurat boleh diutus melalui tulisan. Hukum Taurat boleh diutus melalui internet dan sebagainya. Tetapi kasih karunia dan kebenaran, grace and righteousness, dinyatakan melalui Anak Allah yaitu Yesus Kristus. Kasih karunia dan kebenaran hanya boleh dinyatakan in the person of Jesus Christ. Bukan melalui Yesus Kristus, kasih karunia dinyatakan melalui Anak Allah. Hukum Taurat dengan kasih karunia, tidak ada yang salah tentang hukum Taurat dan tidak ada yang tapi apa yang perlu kita fikirkan bahawa di dalam hidup kita yang baru ini, di dalam perjanjian baru dan dalam perjanjian kasih karunia, kita hidup dengan kebebasan yang diberikan oleh Yesus Kristus. Nah, hukum Taurat berbicara tentang apa manusia harus menjadi, kan? Tetapi kasih karunia menyatakan tentang siapakah Tuhan, the heart of God. Hukum Taurat memerlukan kebenaran ataupun righteousness daripada manusia. Tetapi melalui kasih karunia, Tuhan memberikan kebenaran ataupun righteousness sebagai anugerah. Faham kan? Hukum Taurat membalas kesalahan kepada keturunan ketiga dan keempat. Keluaran 34:7 mengatakan begitu. Tetapi kasih karunia akan berbelas kasihan terhadap kesalahan dan dosa tidak akan Tuhan ingati lagi. Ibrani 8:12. Your sin I will remember no more. Jadi kasih karunia mempunyai kuasa untuk mengubah hidup kita. Apa yang perlu untuk hari ini saudara-saudari dan termasuk saya ialah kefahaman yang betul yang disusuli oleh iman. Apabila kita mempunyai iman kepada Yesus Kristus, kasih karunia yang sempurna telah diberikan kepada kita, kita akan melakukan yang terbaik untuk Tuhan. Ingatkah kita tentang seorang penyakit kusta, kan? Seorang yang penyakit kusta, dia datang. Dan seorang yang penyakit kusta pada ketika itu tidak boleh menyentuh sesiapa pun. Tidak boleh menyentuh anaknya, tidak boleh menyentuh orang lain, tidak boleh menyentuh keluarganya. Dan tidak boleh berada di tempat umum. Tapi apabila Yesus turun daripada bukit, dia berhadapan dengan Yesus, dia mengatakan, Tuhan, sekiranya Tuhan mau, tahirkanlah diriku. Seorang penyakit kusta tersebut mengatakan, Yesus menghulurkan tangan dan menyentuh orang itu, lalu penyakit kustanya hilang. Ingat tentang cerita itu kan? Ya. So di dalam hukum Taurat, yang kotor akan menjadikan yang suci menjadi kotor. Tetapi di dalam kasih karunia, Yesus menjadi yang kotor menjadi suci. Ini adalah anugerah kasih karunia, sesuatu yang tidak layak kita terima, walaupun kita tidak berdaya, Tuhan berikan dengan percuma. Dan yang terakhir ialah tentang kasih karunia. Memberkati kita. Tapi bukan Injil kemakmuran. Maksud saya ialah di dalam Efesus 1:3,
mengatakan segala puji bagi Allah, bagi Tuhan dan kita Yesus Kristus yang telah memberkati kita dengan segala berkat rohani di syurga dalam Kristus. Segala berkat rohani akan diberikan kepada kita. Kasih karunia akan mengakibatkan kita mengalami berkat kasih rohani yang luar biasa. All spiritual blessings. Spiritual blessings seperti keselamatan. Spiritual blessings seperti Roh Kudus yang akan disampaikan kepada kita. Kebijaksanaan dan kefahaman. Kurnia-kurnia rohani dan sebagainya. Kedamaian dan kesejahteraan. Buah-buah roh, transformasi dan sebagainya. Termasuk harta kekayaan. Dan berkat yang diberikan oleh Tuhan bukanlah untuk diri kita, tetapi berkat yang diberikan Tuhan adalah untuk orang lain. Sebab itu di dalam 2 Korintus 9:8 mengatakan bahawa Allah berkuasa melimpahkan kasih karunia-Nya kepadamu supaya kamu dapat memenuhi segala keperluanmu. Tuhan memberikan kita berkat supaya kita dapat memenuhi segala keperluan kita, termasuk keluarga kita, dan berlebihan pula untuk amal kebajikan. Kasih karunia akan memberkati, bukan Injil kemakmuran, tetapi kasih karunia memberikan kita berkat, dan berkat ini bukan sahaja untuk diri kita, tetapi untuk yang berlebihan itu pula untuk amal kebajikan. Nah, apabila Yesus bersama dengan Petrus di Tasik Genesaret, Petrus cuba menangkap ikan sepanjang malam. Tapi apabila datang tidak tangkap seekor ikan pun. Dan apabila bertemu dengan Yesus pada pagi itu, Yesus berkata, tolaklah ke dalam air yang dalam dan tebarkan jalamu untuk kali keduanya untuk menangkap. Petrus mengatakan, semalaman kami cuba sedaya upaya tetapi tidak dapat menangkap apa-apa pun. Tetapi kerana kata-kata engkau itu, maka aku akan menebarkan jala. Ingat cerita itu kan? Ya. Nah, setelah menebarkan jala, mereka menangkap begitu banyak ikan kan? Sehingga jala hampir terkoyak. Dan mereka memanggil rakan-rakan perahunya datang, dan kedua-dua perahu tersebut hampir tenggelam kerana begitu banyaknya ikan pada masa itu. Poin saya di sini ialah Petrus diberkati terlebih dahulu dengan kasih karunia Yesus Kristus. Sebelum Petrus melutut di hadapan Tuhan, mengatakan, jauh daripada saya adalah orang yang berdosa. Inilah kemurahan Yesus Kristus. Nah, satu poin yang sangat interesting di sini ialah dengan kasih karunia ini adalah satu yang percuma, bukan yang murah tetapi mahal kan. Dan satu poin yang menarik di sini apabila kita melihat situasi di mana Petrus dapat menangkap ikan dengan begitu banyak. Kawan-kawannya dapat menangkap ikan dengan begitu banyak, hampir tenggelam botnya. Kita dapat melihat botnya sama pada waktu malam. Tasiknya sama. Orang yang menjala sama. Jaring yang digunakan sama. Tetapi apa yang berbeza ialah Yesus ada di dalam bot tersebut. Amen. So, jadi kalau kita mahu berkat Tuhan di dalam pelayanan kita, jikalau kita mahu berkat Tuhan yang berlimpah-limpah di dalam bisnes kita, jikalau kita mahu Tuhan memberkati kita di dalam pekerjaan kita, di dalam pelajaran kita, di dalam keluarga kita, kita memerlukan Yesus berada di tengah-tengah dalam bot kita. Itu adalah kasih karunia yang luar biasa yang Tuhan berikan. So, jadi 3 poin yang mau saya sampaikan ialah Tuhan memberikan kita kasih karunia. Yang pertama ialah Tuhan akan menyelamatkan kita, mendidik dan menguduskan kita. Yang kedua ialah Tuhan memberikan kita kasih karunia yang membolehkan kita melakukan pekerjaan baik. Bukan untuk diselamatkan, tetapi untuk kerana kita diselamatkan.
Dan yang ketiga, kasih karunia yang akan memberkati kita, tapi bukan Injil kemakmuran, kerana apa yang lebih di dalam hidup kita, itu kita gunakan untuk amal kebajikan. Amin. Secara kesimpulan, secara kesimpulan, ini interesting to look at this. Secara kesimpulan, 2 Korintius 3:9 mengatakan di sini, jika perjanjian yang membawa manusia kepada penghakiman begitu mulianya, maka perjanjian yang membawa manusia kepada perbenaran, righteousness, tentulah jauh lebih mulia lagi. I'll read in English. Maybe it will give you a better understanding. For if the ministry of condemnation had glory, the ministry of righteousness exceeds much more in glory. Apa yang dikatakan di sini ialah repentance is important, good. We have to do it, right? Ministry of condemnation maksudnya law yang diberikan adalah had a glory ataupun mempunyai begitu mulianya. Tetapi perjanjian yang membawa manusia kepada perbenaran, perjanjian yang dilakukan oleh kasih kurnia Tuhan kepada kita mempunyai glory yang lebih daripada itu. Of course, pertobatan adalah penting dalam hidup saya. Don't get me wrong. Ya, ministry of condemnation adalah ministry yang menekankan pertobatan terlebih dahulu, tetapi ministry of righteousness ialah ministry yang menekankan kasih kurnia. Jauh lebih mulia. Now, what I'm saying here is that apabila kita mengasihi Tuhan, apabila kita mengenal bahawa Tuhan mengasihi kita, kasih Tuhan itulah yang akan mengakibatkan kita hidup suci. Bukan dengan perbuatan kita. Sebab dengan perbuatan kita tidak boleh melakukannya. Sebab dengan Roh Kudus sahaja yang akan membantu kita untuk hidup di dalam kesucian. So condemnation apabila kita membawa korban bakaran pada waktu perjanjian lama. Imam melihat kepada korban tersebut, sama ada korban tersebut adalah sempurna ataupun tidak sempurna. Imam tidak melihat kepada orang yang membawa korban tersebut. Apabila kita berdiri di hadapan Tuhan, Yesus adalah korban bakaran kita. Tuhan melihat kepada korban bakaran yang sempurna, yaitu Yesus Kristus. Yesus tidak melihat siapa yang membawa korban bakaran tersebut, yaitu kita. Sebab kita adalah orang yang tidak berdaya. Kita adalah orang yang berdosa. Kita adalah orang yang kotor. Dan korban bakaran, yaitu di dalam Yesus Kristus, oleh kasih karunia-Nya, itulah yang akan mengakibatkan kita dapat dibebaskan daripada dosa. Amin. Ya, worship team, can I ask you to come? Now, ada satu cerita lagi tentang seorang wanita yang ditangkap berzina, kan? Dan wanita tersebut dibawa oleh ahli-ahli Taurat dan orang Farisi ke hadapan Yesus. Dan perkara itu berlaku di bait suci. Dan mereka mengatakan bahawa perempuan ini sudah berzinar. Dibawakan di atas, di hadapan Yesus pada ketika itu, dan mereka bertanya, apa yang harus kita lakukan kepada wanita tersebut? Saya selalu bertanya, kenapa seorang wanita sahaja, bagaimana dengan lelaki ya? Kesian wanita tersebut. Mereka berkata kepada Yesus, dalam hukum Taurat, Musa memberikan perintah supaya perempuan demikian direjam sampai mati. Bagaimana dengan pendapatmu? Right? So Yesus pada ketika itu mempunyai dua pilihan. Sama ada mengatakan bahawa go ahead, rejamkan wanita tersebut supaya tidak melanggar hukum Taurat. Ataupun Yesus mengatakan,
tidak merejamnya. So kalau tidak merejam, dia akan melanggar hukum Taurat. Ya. Dan Yesus menulis di atas tanah pada gitu-gitu. Ingat lagi kan? Ya. Nah, perkara itu berlaku di bait suci. Kemungkinan besar jari yang Yesus gunakan itu menulis di atas tanah itu adalah tanah yang berbatu lah, sebab di dalam bait suci kan. Ya. Dan Yesus mengatakan, sesiapa di antaramu yang tidak berdosa, hendaklah dia yang pertama merejam kepadanya. Satu persatu beredar daripada tempat tersebut. Bermula dengan yang tertua. Saya selalu bertanya, kenapa yang tertua bermula dahulu? Mungkin orang yang tua banyak dosa lah. Saya yang tua adalah banyak dosa daripada orang yang muda. Patang, boleh kan? Tetapi kita ada harapan di dalam Yesus Kristus, amin. Ya. Dia bermula dengan yang tertua, beredar satu persatu. Dan selepas semuanya berlaku, Yesus berkata kepadanya, siapa yang sedia untuk merejam? Tidak ada seorang pun. Siapa yang tertinggal? Yesus Kristus. Now this is the point. The Pharisees ataupun ahli Taurat would have stoned the woman but could not. Jesus could have stoned the woman but would not. Maksudnya ahli Taurat ataupun orang Farisi mahu merejam wanita tersebut, tetapi mereka tidak boleh kerana mereka adalah orang yang berdosa. Tetapi Yesus sebaliknya boleh merejam wanita tersebut kerana dia adalah orang yang tidak berdosa, tetapi dia tidak mahu. Mengapa? Kerana kasihnya kepada kita yang berdosa. Mungkin hari ini kita boleh ada di antara kita yang mengatakan, Lord, saya tidak layak kerana dosa-dosa saya yang lepas. Yesus tidak mengutuk wanita tersebut. Dan selepas dia mengatakan, aku pun tidak menghukummu, pergilah, jangan berbuat dosa lagi. Justification, sanctification, and glorification. Mari kita semua bangun, kita nyanyikan lagu terakhir.
by glory and fire. Now I've found. Now I found the greatest love of all. He's mine since you laid down your life. Your greatest sacrifice. Apabila kita memikirkan tentang kehidupan kita yang lepas, sama ada kita telah berdosa secara besar ataupun kecil, sama ada yang lepas kita sudah berzina, sama ada kita telah mencuri, sama ada kita telah melukakan hati orang lain, sama ada kita telah berlari menyakiti hati Tuhan, sama ada kita pernah menyembah berhala-berhala di dunia ini, sama ada kita telah menipu, sama ada kita telah mempunyai iri hati kepada orang lain. Tuhan mengatakan bahwa aku melihat persembahanmu. Yesus Kristus telah mati untuk kita. Sewaktu kita tidak berdaya, Yesus telah mati untuk kita. Sewaktu kita melakukan dosa-dosa yang lepas itu, Yesus mati untuk kita. Kasih kurnia Tuhan disediakan untuk kita pada hari ini. Kepada semua orang, apa yang perlu ialah untuk kita menerima anugerah yang luar biasa itu. Pemberian tidak akan menjadi lengkap kalau si penerima tidak menerimanya. Dan kita sebagai manusia yang berdosa,
Mari sama-sama kita katakan kepada Tuhan, Lord, saya menerima kasih kurnia-Mu yang luar biasa ini. Definisi kasih bukanlah betapa besar kita mengasihi Tuhan, tetapi betapa besar kasih Tuhan kepada kita. God is love. Tuhan adalah kasih. Tuhan juga adalah Yeshua, penyelamat. Tuhan juga adalah seorang yang adil. Thank you, Lord. Terima kasih Tuhan untuk hari ini. Terima kasih Tuhan atas pengorbanan-Mu yang luar biasa. Terima kasih atas anugerah-Mu yang luar biasa kepada kami semua. Tidak ada perkataan yang boleh mengatakan betapa terima kasihnya kami kepada Tuhan. Thank you, Lord. Mari semua kita angkat tangan. Saya tutup dengan doa pemberkatan. Haleluya. Dengan itu pulanglah dengan berkat Tuhan. Tuhan memberkati engkau dan melindungi engkau. Tuhan menyinari engkau dengan wajah-Nya dan memberi engkau kasih kurnia. Tuhan menghadapkan wajah-Nya kepadamu dan memberi engkau damai sejahtera. Di dalam nama Bapa, Anak dan Roh Kudus. Dan kepada kita semua yang telah diberkati Tuhan, mari sama-sama kita katakan amin. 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 Sudah selesai, dan jikalau kita memerlukan doa, jangan segan, kita boleh datang ke hadapan dan leader dan saya sedia untuk tolong membantu doakan untuk kita. Terima kasih.